di belakang saya ni adalah smartboard 86 inch yang selalunya digunakan di bilik meeting ataupun classroom. Tapi sekarang ni saya nak tunjuk ia juga boleh digunakan perbincangan dalam sukan, contohnya bola sepak ataupun bola keranjang ke. Okay. Jom kita tengok lagi dekat. Dekat sini ada pilihan untuk background. So kita boleh tukar background untuk color, boleh pilih ada pilihan color kat sini ataupun yang tekstur ni boleh pilih, contohnya kalau ada kelas music ke, dan juga kalau untuk sport, inilah dia pilihan, memang dah ada dia punya template untuk bola sepak dan juga bola keranjang. Okay, so sekarang ni saya cuba jadi assistant coach, contohnya untuk JDT. Okay, saya nak masukkan import gambar. Okay. So ini discussion untuk pasukan bola sepak JDT. Okay. Okay, so sekarang kita nak buat bincang strategi macam mana nak dapatkan goal. Saya boleh buat sini, saya nak tukar dia punya dakwat. Okay, so ambil ni. Okay, kita start strategi. Okay, yang pertama kali of course daripada sini akan pass bola dekat sini. Lepas tu yang di sini akan pass bola ke sini. Okay, kemudian yang ini akan move ke depan. Okay, lepas tu dia akan pass ke sini. And then dia akan try untuk shoot bola. Okay, kalau dapat, goal. JDT. Okay. So, itulah strategi. So, ini adalah keistimewaan untuk smartboard. Perlu diingat, bukan sahaja untuk digunakan di bilik meeting atau classroom. Juga sesuai untuk perbincangan apa sahaja. Tak kisahlah, sukan ke, music ke, anything. Okay, itu daripada saya.